Selamat datang ke Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Syed Ahmad. Memperkenalkan peneraju utama Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Syed Ahmad, Tuan Pengetua Tuan Haji Rosli bin Indo. Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Syed Ahmad merupakan sebuah sekolah kluster kecemerlangan yang terletak di daerah Padang Terang. Sekolah ini juga memuatkan kelas selayaan negeri yang terdiri dari kelas KRK dan KAA. Sorotan sebulan aktiviti Allah ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka. Ikan majlis Ma'al Hijrah memperingati hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peringkat Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Syed Ahmad pada tahun ini. Slogan ham kita masih diteruskan di mana no handphone, no couple, no bully, no smoking dan no vaping akan diteruskan oleh Puan Maslinda lepas ini. Majlis Persaraan, Cikgu Rozana Aini, Cikgu Mat Nor, Cikgu Abdul Rahman dan Cikgu Norma Sa'ad.
Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syed Ahmad menempa pelbagai kejayaan yang gilang gemilang, tidak ketinggalan dalam bidang sukan olahraga. 43 pingat berjaya diraih menjadi kegerunan seluruh pelosok daerah Padang Terak. SMK DSA menjulang kehebatan tatkala lagu sekolah bergema megah lantaran rekod baharu olahraga tercatat. Sesungguhnya di sekolah ini bakat dicungkil, kemenjadian terserlah. Hasil bersatu tenaga pendidik membentuk insan menjadi cerdik. Penghargaan diberi dengan adil, guru cemerlang pemangkin sekolah terbilang. Perusahaan yang bersinggungan dengan perusahaan MPSN daerah Padang Terak.